Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة muslimin, muslimat, hadirin serta penonton rancangan ini, hayyakumullah, marhaban bikum. Saya masih ingin meneruskan untuk menjawab soalan yang ditanyakan kepada saya, yang mana jawapannya agak panjang sedikit kerana 3 soalan berupa tauhid, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Yakni 3 tajuk: tauhid, uluhiyah, tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat. Saya berjanji pada hari ini akan menjelaskan tentang tauhid rububiyah yang dijelaskan oleh Imam Syafi'i, supaya mungkin ada jamaah yang tak dengar soalan yang diberikan kepada saya. Saya rasa Abdul baca semula. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya pernah belajar ilmu agama dengan beberapa ustaz di Singapura. Saya bertanya mengapa tidak mengajar tauhid uluhiyah, rububiyah dan asma wa sifat. Mereka menjawab itu tauhid Wahabi, akidah yang sesat, sebab menyerupai akidah Nasrani Trinity, iaitu tauhid 3 serangkai. Sebenarnya apa yang ditanyakan oleh yang bertanya ini pernah ditanyakan oleh beberapa orang pelajar daripada Singapura yang soalnya lebih kurang seperti itu. Saya dah jelaskan bahawa tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat terkandung dalam Al-Quran sejak zaman Rasulullah SAW, tetapi kemudian berulah lalu disiplin ilmu dibagikan kepada 3 tauhid supaya senang dipahami, iaitu tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat. Saya sudah jelaskan semua tauhid itu, cuma saya berjanji di jawapan yang lalu saya akan membawakan penjelasan Imam Syafi'i tentang tauhid rububiyah. Kerana saya pernah menjelaskan bahawa tauhid rububiyah ini diyakini oleh semua manusia di permukaan bumi ini. Cuma tauhid rububiyah mereka batal kerana mereka tidak percayai tauhid uluhiyah. Mereka menolak tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah adalah tauhid yang mengesahkan Allah, tetapi mereka melakukan kesyirikan, maka tauhid uluhiyah mereka batal ataupun mereka tidak mempunyai tauhid uluhiyah. Sebab kesyirikan adalah membatalkan semua tauhid, terutama tauhid uluhiyah. Jadi bila tauhid uluhiyah yang meyakini bahawa hanya Allah yang wajib sembah, kalau mereka menyebutkan Allah, maka semua amalannya, semua tauhidnya batal. Jadi sebagaimana yang saya janjikan, qala Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, la raiba anna tauhid rububiyah. La raib, jadi tidak syak sesungguhnya tauhid rububiyah lam yumkinul musyrikun. Lam sama sekali tidak diingkari
oleh orang-orang musyrikin. Bal aqarruha bi'annahu subhanahu wahdahu khaliquhum wa khaliqu samawati wal ard. Malah mereka mengikrarkan, yakni mereka meyakin, karrara, bermakna mereka itu mengikrarkan dalam hatinya, mereka yakin bi'anna subhanahu wahdahu, sesungguhnya subhanahu, yakni Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu khaliquhum, mereka yakin hanya Allah sahaja yang benar-benar menjadikan mereka. Dan mereka juga percaya wa khaliqus samawati wal ard, dan Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan langit dan bumi. Wal qa'imu bimasalihil alam bikulli, Allah yang menguruskan kepentingan-kepentingan alam keseluruhannya. Wa innama angkarat tauhid uluhiyah. Kata Imam Syafi'i, yang mereka ingkari adalah tauhid uluhiyah. Lihat, kata Imam Syafi'i, semua orang-orang musyrik, tak kira apa agamanya, Yahudi, Nasrani, Majusi. Malah kalau kita baca dalam sirah, orang-orang musyrikin semasa nak memerangi Rasulullah SAW dan angkatan perang Rasulullah SAW, mereka menadah tangan ke langit, hatta Abu Jahal. Kalau mengenadah tangan ke langit, mereka yakin Allah ada di langit, ini bermakna mereka percaya adanya Allah, tetapi mereka melakukan kesyirikan. Dan mereka juga percaya bahawa Allah lah yang menjadikan semua dan menguruskan segala-galanya. Cuma kata Imam Syafi'i rahimahullah, wa inna ma ankara tauhid uluhiyah, ataupun tauhid ilahiyah. Fa tauhid rububiyah, maka tauhid rububiyah walladhi ijtama'at fihi al-khalaiq. Tauhid rububiyah ijma', setuju semua makhluk. Kata Imam Syafi'i, adapun tauhid rububiyah, semua makhluk ni setuju, yakin adanya tauhid rububiyah. Mu'minuha wa kafiruha, sama ada orang mukmin atau orang kafir. Wa tauhid uluhiyah mufarriqut turuq. Mufarriqut turuq yakni at the crossroad. Apa dia, di persimpangan jalan. Bainal mu'min wal musyrikin. Tauhid dikatakan tauhid, yang dikatakan tauhid uluhiyah ni, kata Imam Syafi'i, ini di persimpangan. Sehingga pembezaan di antara kita dengan orang-orang musyrikin adalah tauhid uluhiyahnya. Tauhid rububiyahnya sebagaimana dijelaskan oleh Imam Syafi'i, tak ada beza. Bila saya katakan seperti ini, Imam Syafi'i pun dituduh Wahabi. Dia katakan ini kepercayaan Wahabi. Sebab ada orang menentang terang-terang kat YouTube-nya, dia mengatakan Rasulullah, dia mengatakan Abu Lahab, Abu Jahal ada tauhid. Ia ada tauhid. Tauhid apa? Sebagaimana dijelaskan oleh Imam Syafi'i, tauhid rububiyah. Tapi dia katakan ini adalah akidah Wahabi. Lihat ikhwan, Imam Syafi'i pun kena tuduh Wahabi. Dulu semasa mereka bertanya tentang tahlilan, saya jawab dengan hujah-hujah. Pertama, saya ambil daripada kitab-kitab yang dia ambil daripada kitab-kitab yang ditulis ulama Syafi'iyah. Mereka mengambil perkataan Imam Syafi'i. Hatta ulama-ulama Malaysia ataupun ulama-ulama tanah Melayu ni, saya bawa bukunya, saya bawa rujukannya bahawa Imam Syafi'i confirm dia mengharamkan tahlilan. Tetapi mereka mengatakan ini yang mengharamkan Wahabi. Jadi tak secara langsung, Imam Syafi'i pun dituduh Wahabi. Maka fitnah tentang Wahabi ni, selagi ustaz-ustaz mereka yang tak suka dengan ajaran yang benar-benar ajaran, mereka tak sangka ya, yang mana ajaran yang kita bawakan adalah benar-benar kami ambil daripada Quran, ambil daripada hadis, ambil daripada ulama salaf, dan diambil daripada ulama-ulama yang mutabar. Bukan kita karang, bukan kita ada-adakan, tetapi kami kedepankan.
Kerana saya ditanya. Bila ditanya, kita ada disiplin ilmu. Kita tidak boleh berbohong. Makanya, fas'alu ahlal dzikr in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada pakarnya jika kamu tak tahu. Jadi pakarnya sudah menulis buku dengan berbagai-bagai buku akidah, buku-buku fikih, buku subhanallah. Yang dikatakan kitabut turas, kutubut turas, kitab-kitab turas yang diwariskan kepada kita. Jadi, kalau kita ambil marjaknya ataupun rujukannya, Tajridut Tauhid, halaman 41-42. Adapun kalau kita lihat dalil Imam Syafi'i yang mengatakan bahawa orang-orang kafir itu percaya dengan Tauhid Rububiyah, di bawahnya ayat-ayat Quran ya ikhwan. Cuba dengar ayat Quran yang saya bacakan ni. Kalau ayat Quran ini ditolak, juga dikatakan Wahabi, siapalah antum? Lihat ayat Quran yang kita akan bacakan. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Az-Zukhruf ayat 9. Jika ditanyakan kepada mereka, ya, man ini harful istifham lil akil. Huruf pertanyaan untuk manusia yang berakil, bukan ma. Kalau buku ni ataupun depan saya yang tak ada akal, mahaza. Kalau manusia man haza. Jadi di sini digunakan kalimah man. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard. Kalau ditanyakan kepada mereka siapa saja yang berakal di permukaan bumi, yang Islam, yang kafir, yang Hindu, yang dikatakan berakal, siapa saja, la yaqulunna, dengan taukid pasti mereka katakan khalaqahunnal azizul alim, yang mencipta ni, yang menjadikannya adalah Al-Aziz Al-Alim. Al-Aziz yang sifat Allah, nama Allah. Sifat Allah dan nama Allah. Jadi di sini, kalau kita katakan, apakah ini Tauhid Rububiyah? Ya, sebab Tauhid Rububiyah, Rabb bermakna Khalik, Khalik bercipta. Di sini, semua orang mengatakan yang menciptakan langit dan bumi, tidak ada yang lain. Bila tak ada yang lain, hanya Allah saja yang satu, bermakna itu Tauhid. Apa nama Tauhidnya? Tauhid Rububiyah. Begitu juga dalilnya. Tadi dalam surah Zukhruf ayat 9, rujuk sendiri. Begitu juga dalilnya. Wala in sa'altahum man khalaqahum. Jika ditanyakan kepada mereka, siapa yang menjadikan mereka? La yaqulan Allah. Mereka pasti akan mengatakan Allah. Fa anna yufakun. Jadi kalau mereka ditanya, siapakah jadikan mereka? Siapakah jadi segalanya? Mereka katakan Allah. Antum boleh nafikan, ini Al-Quran. La raiba fi. Siapa ragu tentang Al-Quran, kafir langsung. Bab zalikal kitabu la raiba fi. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat, dan seterusnya. Diterangkan sifat orang-orang yang beriman adalah tidak raib terhadap Al-Quran. Tidak raib kepada hadis. Kerana hadis juga adalah wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadis yang sahih adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah kepada Rasulullah SAW. Kemudian ayat-ayat yang memperkatakan tentang Tauhid Rububiyah dalam Al-Quran begitu banyak. Kita setiap hari membaca Fatihah. Kalau kita membaca Fatihah, yakni dalam solat, siapa tak baca Fatihah tak sah. La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak sah, tidak dikatakan sembahyang bagi orang walaupun sembahyang tidak baca Fatihah. Fatihah, kalau kita lihat, mengikut Imam Syafi'i, Bismillahirrahmanirrahim dalam ayat Fatihah adalah ayat yang pertama. Makanya wajib dibaca. Dan dibaca dengan jahra sebagaimana ayat-ayat berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Isim Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maka tauhid asma' wa sifat. Bila kita mengatakan sifat Allah Ar-Rahman dan Rahim, laisa kamitslihi syai'un, tak ada serupa dengannya, lam yakun lahu kufuwan ahad, tidak ada sekufu dengannya, bermakna kita mengkhususkan sifat ni hanya pada dia, hanya untuk dia, hanya dia saja mempunyai sifat ni, maka kita katakan ini tauhid asma' wa sifat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Rahman, Rahim juga sifat Allah Subhanahu wa taala. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Apa arti iyyaka na'budu? Hanya engkau ya Allah yang kami sembah.
Adapun tauhid uluhiyah, saya dah katakan dengan definisinya saya definisikan. Tauhid uluhiyah adalah menyembah, wajib menyembah hanya satu Tuhan. Jadi iyyaka, hanya engkau. Na'budu, kami sembah, kami ibadahi. Wa iyyaka nasta'in. Dan hanya engkau kami minta pertolongan. Ini tauhid uluhiyah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi dalam surah Fatihah saja terangkum 3 tauhid. Tauhid asma wa sifat, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Alhamdulillahi rabb. Rabb, saya katakan tadi Khalid. Yang ini tauhid rububiyah. Sebab kita yakin tidak ada sekutu yang menjadikan segala-galanya kecuali Allah. Kalau kita katakan tak ada sekutu, kalau sekutu itu syirik. Kalau tak ada sekutu, baru ada tauhid. Bila dikatakan tauhid rububiyah, tidak ada sekutu yang menjadikan segala-galanya kecuali Rabb yang satu, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini tauhid. Jadi dimulakan dengan tauhid asma wa sifat. Kita dikenalkan dalam ayat ini dengan nama dan sifat Allah. Kemudian kita dikenalkan dalam ayat ini bahawa dialah yang menjadikan segala-galanya. Subhanallah. Dan kemudian oleh kerana kita dah tahu namanya, dah tahu sifatnya, dah tahu bahawa dia pencipta segala-galanya, maka kita hanya menyembah dia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau ditafsirkan ayat Fatihah ini, subhanallah. Kalau kita sedar bahawa di dalamnya dipenuhi dengan tauhid, 3 tauhid yang dikatakan 3 tauhid serangkai ini, kita tak akan nafikan apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i tadi. Jadi ini tauhid, bukan tauhid Wahabi. Tauhid Imam Syafi'i. Tauhid 4 mazhab. Tauhid Salafi. Saya akan buktikan kalau ditanyakan, mana buktinya Ustaz bahawa ini tauhid Salafi? Quran dibaca pertama oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengatakan, ni'mas salafi ana laki. Kemudian setelah Rasulullah SAW mengaku bahawa dirinya Salafi, dia katakan bahawa para sahabat adalah Salafi. Cuba lihat. Apa pengertian Salafi? As-sabiqun al-awwalun. Mereka yang mula-mula membaca. Mereka menjadi anak murid Rasulullah SAW. Mereka yang paling faham. Tapi sekarang muncul orang-orang yang baru di mengaku moden. Tafsir-tafsir dulu tak sesuai. Tak relevan sekarang. Mereka ada versi baru. Apa dia? Tafsir-tafsir menggunakan akal. Ingat kata Imam Syafi'i, akal ni seperti mata. Akal tu mahdud. Mata sampai mana kita boleh nampak? Kalau tak pakai teropong. Begitu juga akal. Jadi kalau gunakan akal semata-mata untuk memahami Al-Quran, antum fail. Nanti saya akan jelaskan. Ulama-ulama salah mengatakan siapa menggunakan akal memahami Al-Quran, akal sahaja, maka dia, subhanallah, saya akan bacakan nanti. Itu keputusannya. Begitu juga Imam Syafi'i, ulama-ulama salaf menggunakan Al-Quran untuk membuktikan bahawa hanya Allah yang mencipta segala-galanya. Bila kita katakan hanya Allah mencipta segala-galanya, itu namanya tauhid rububiyah. Rabbun bermakna khaliqun. Khaliq dalam bahasa Arab adalah pencipta. Ya? Kul limanil ardi wa man fiha in kuntum ta'lamun. Katakanlah atau tanyakanlah kepada siapa pun di permukaan bumi yang ada di bumi ini. In kuntum ta'lamun. Siapakah yang menjadikan bumi ini? Tanyakan kepada orang di permukaan bumi ini, siapakah yang menjadikan bumi ini jika kamu tahu? Mereka tahu kerana Allah mengatakan sayaqulun Allah. Mereka semua tahu bahawa yang mencipta ini adalah Allah. Kalau dia mengatakan yang menciptanya hanya Allah, itu namanya tauhid rububiyah. Jadi kalau anda menafikan tauhid rububiyah, anda tak punya tauhid. Kalau orang kafir percaya, kamu tak percaya. Subhanallah. Kita katakan 3. Uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Uluhiyah hanya mencipta satu Tuhan yang wajib, hanya menyembah satu Tuhan yang wajib kita sembah, yakni Allah. Rububiyah, ia meyakini hanya Allah Subhanahu wa taala jadikan segala-galanya, apa saja. Asma wa sifat adalah nama Allah, juga sifat dia dan zat dia. Jadi kalau kita tak kenal Allah, kita tak akan sembah. Jadi siapa yang menolak satu daripada tauhid, jadi katakan tauhid
rububiyah, dia mengatakan ini tauhid, kalau dia cantum tiga-tiga ni tauhidnya orang Nasara. Ini kebodohan yang jahil murakkab. Tapi nak bercakap tentang agama, itu masalahnya. Begitu juga. Kul man rabbis samawati as-sab'. Ini ayat Quran semua. Ya? Katakanlah, siapakah pencipta 7 petala langit? Wa rabbul arsh. Dan Tuhan Arash al-azim. Sayaquluna lillah. Kul afala tattaqun. Mereka semua, sebab ini jamak, mereka semua akan katakan Allah. Maka Allah bertanya, kenapa kamu tak mau bertakwa? Kalau apa yang kamu makan, rezeki kamu, Allah namanya Razzaq. Kalau Allah tak bagi, kebuluran lah tak. Mati antum. Jadi semua Allah yang mencipta. Makanya oleh kerana mungkin tak tahu tauhid rububiyah, dia tak pernah bersyukur dengan apa yang dia dapat, tak pernah bersyukur apa yang dia makan, yang dia minum. Allahu Akbar. Kemudian man biyadihi malakutus kulla syai'in, malakutu kulli syai'in wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Katakanlah, di tangan siapa? Tengok Allah punya tangan. Kekuasaan di setiap sesuatu. Dia yang melindungi dan dia tidak dilindungi. In kuntum ta'lamun, jika kamu tahu, saya quluna lillah. Qul fa anna tuskharun. Mereka akan mengatakan, ini semua milik Allah. Jadi kata Allah, bagaimana kamu boleh tertipu? Allahu Akbar. Di dalam surah Mu'minun 84 hingga 89. Jadi 4 mazhab, kalau saya nak baca satu, tapi saya baca malam ni Imam Syafi'i saja. Sebagaimana saya janjikan di penjelasannya lalu. 4 mazhab, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Dan yang dikatakan 12 orang yang saya sebut namanya sebagai mujtahid mutlak. Sufyan Uyainah, Sufyan Ats-Tsauri, Sa'id dan ramai lagi yang 12. Ya, nanti saya akan sebut satu persatu. Mereka semua meyakini adanya tauhid uluhiyah, rububiyah, semua sifat daripada dalil-dalil yang mereka tulis di dalam kitab-kitab mereka, daripada penjelasan-penjelasan mereka. Cuma tidak disusun sebagaimana disiplin ilmu sekarang. Tauhid ni dikatakan 3 serangkai, uluhiyah, rububiyah, semua sifat. Tauhidnya dah ada dalam Al-Quran, dah ada dalam hadis, dah diucapkan oleh para sahabat dalam asar-asar mereka. Cuma belum dinamakan. Antum tanya dalam zaman Rasulullah SAW ada dikatakan rukun Islam 5 perkara? Rukun iman 6 perkara? Subhanallah, rukun sembahyang begini, rukun puasa begini. Ini tidak ditulis, tetapi sudah ada. Kemudian mereka atur, sebab Al-Quran itu adalah satu peraturan, disiplin. Dikatakan disiplin ilmu. Jadi cantik, senang, memudahkan lagi. Tetapi bagi si jahil, macam-macam dituduh. Jadi jangan dituduh bahawa tauhid ini tauhid Wahabi. Baca dulu. Jadi kalau dikatakan tauhid Wahabi, bermakna Imam Syafi'i pun terpalit dituduh sebagai Wahabi. Jadi dahsyatnya manusia sekarang, bodoh tetapi mengaku pandai. Itu masalahnya. Ya? Tauhid ini tujuannya untuk beribadah, mengibadahi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ditanya apa itu ibadah? Ibadah, terutama tauhid adalah dinamakan ibadah yang agung. Sebab kita mengagungkan Allah dengan mengesakannya tanpa sekutu. Ahli usul mengatakan al-ibadah ismun jami'un li kulli ma yuhibbullah. Ibadah ismun jami'un, nama yang terkumpul di situ apa saja yang dicinta oleh Allah. Wa yarda, karena rida itu termasuk ibadah. Minal aqwal, daripada perkataan-perkataan yang diucapkan, wal af'al, perbuatan-perbuatan yang kita lakukan, zahiran wa batinan. Zahiran yang lahir. Dan Allah mengatakan innallaha la yanzuru ila suwarikum
walakin yanziru ila qulubikum wa amalikum. Zahir bermakna hukum-hukum syarak, sembahyang, puasa, zakat, haji, sedekah dan sebagainya, itu zahir. Batin, jangan ambil kaedah sufiyah. Batin di sini adalah akidah. Kerana akidah antum, tak ada orang yang tahu. Kalau kamu, kita semua melakukan sesuatu yang silap dalam amalan-amalan yang zahir, puasa, zakat, haji, orang tegur. Tetapi kalau silap, akidah antum, siapa yang tahu? Hanya antum dia yang tahu. Tapi kadang-kadang orang rosak akidahnya, silap akidahnya, tapi dia tak tahu. Jadi untuk mengetahui bagaimana seseorang itu, untuk mengetahui bahawa akidahnya betul tak betul, kata Nabi, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Ini masalah akidah. Kata Nabi, aku tinggalkan kamu dua perkara. Berpegang kepada keduanya tidak akan sesat selama-lamanya. Tapi ada orang, kiai-kiai, ustaz-ustaz, bagaimana kita nak pegang keduanya? Kita tak faham Al-Quran. Kita tak faham hadis. Makanya fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu di sini adalah bukan bertanya saja, belajar. Sebab syifa'ul soal. Obat bagi yang si bodoh, si jahil, si goblok ni adalah belajar. Jadi kalau kamu tak belajar, bagaimana kamu boleh tahu? Makanya talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Nuntut ilmu itu wajib bagi setiap orang yang dikatakan muslim. Imam Syafi'i juga untuk menyelamatkan akidah dan amal kita, maka di bawahnya surah Al-Kahfi, ini kita boleh lihat dalam Al-Um. Surah Al-Kahfi 110. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Itu surah Al-Kahfi ayat terakhir sekali. Faman kana yarju. Adapun orang yang berharap menemui Tuhan, menemui Tuhan di syurga, ahli syurga, tidak akan masuk syurga orang syirik. Bagaimana saya dah jelaskan dalam hadis-hadis yang lalu. Punca pengharaman masuk ke syurga adalah syirik. Jadi kata Imam Syafi'i membawa dalil ini, siapa yang ingin menemui Tuhannya, falyamal amalan salihan. Amal saleh, sepakat ulama mengatakan yang tak ada bid'ah di dalamnya. Sebab al-bid'atu baridul kufri. Bid'ah itu jembatan untuk jadi kafir. Bid'ah juga, cuba lihat. Inna Allah la yaqbalu amala sahiba bid'atin hatta yada'a bid'atahu aw bid'ataha. Allah tidak akan menerima amaran yang berbau dengan bid'ah sehingga ditinggal bid'ahnya. Subhanallah. Jadi amal soleh tak ada bid'ah. Kemudian setelah buat amal soleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jadi tidak boleh syirik. Tidak syirik. Kalau kita buat amal soleh, pada lahirnya nampak soleh, puasa, zakat, haji dan sebagainya, tapi masih melakukan kesyirikan, misalnya pakai tangkal. Subhanallah ya ikhwan. Saya semasa di kampung Malaysia tambahan, ramai saksinya. Seorang Pakistan pakai t-shirt, tangkalnya besar. Setelah kuliah saya katakan ini syirik. Subhanallah. Dicabut, dilontar sejauh-jauhnya. Kalau Allah nak beri hidayah. Jadi kalau kamu dah sembahyang, dahi sampai hitam, tetapi melakukan kesyirikan, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu syirik, batal semua amalan kamu dan kamu menjadi golongan orang yang rugi kerana masuk neraka kekal. Jadi syirik, pembatal amal, pembatal keislaman. Makanya pelajari 3 tauhid ni, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Uluhiyah, mengenal Tuhan supaya kita jangan buat syirik, hanya menyembah dia. Rububiyah, meyakini bahawa yang menjadikan segala-galanya yang berkuasa, jangan minta kepada yang tidak berkuasa, jangan minta kepada orang mati, jangan minta kepada jin, jangan minta kepada malaikat, minta kepada Allah. Sebab dia menjadikan segala-galanya. Yang kamu minta nanti Allah yang jadikan. Minta kepada Allah. Begitu juga asma wa sifat. Kita disuruh, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Bagi Allah nama-nama yang husna. Yang ketika 99. Dijelaskan oleh Rasulullah SAW. 99. Serulah salah satu nama itu. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Tinggalkan orang yang tak memuji nama Allah. Seperti menyeru nama malaikat. Saya dah katakan, malaikat dijadikan oleh Allah, lihat dalam sebuah tafsir.
Malaikat dijadikan oleh Allah, dia punya tugas masing-masing. Dia tidak akan tinggalkan tugasnya. Itu malaikat. Jin, saya dah katakan di penjelasan yang lalu, kita tak kenal jin. Kita tak nampak dan kita susah nak nampak dia. Tiba-tiba kita minta pertolongan kepadanya. Apakah dia boleh menolong? Jin di antara jin pun tak boleh menolong antara satu dengan lain. Apa dia minta? Hal-hal ghaibiyah. Hal-hal yang hanya Allah boleh menolong. Kita minta kepada jin, minta kepada malaikat. Subhanallah. Mintalah kepada yang Allah suruh ni. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kepada aku berikankan. Allahus samad, kita baca, Allah doa minta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita lihat, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami minta pertolongan. Ini pentingnya tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Dia dikatakan tauhid Wahabi. Ini bukan tauhid Wahabi. Ini tak secara langsung 4 mazhab, Syafi'i, Maliki, Hambali. Para sahabat keseluruhan jadi dikatakan Wahabi. Lancar mulut antum ni yang mengatakan Wahabi ni, besok di depan Allah akan dipertanggungjawabkan. Wala taku ma laysa laka bihi ilm. Kalau kamu tak tahu tentang apa tu Wahabi, tak ada ilmu tentang Wahabi, antum celupa, kamu cabuli dengan menuduh yang bukan-bukan, besok depan Allah antum kena jawab. Ya? Makanya saya katakan tadi, kalau kamu tak tahu, fas'alu ahlal zikr. Siapa ahli zikir? Ahli zikir, ahli Al-Quran. Siapa ahli Al-Quran? Yang memahami Al-Quran, yang pemahamannya, subhanallah, tentulah para sahabat. Tentulah para sahabat. Ahli zikir, ahli hadis yang sahih. Tentu juga para sahabat. Makanya kita disuruh ikut manhajnya sahabat. Ma'ana alaihi wa ashabi. Setelah berpecah, semua ke neraka, kecuali Rasulullah SAW, yang tak ke neraka, orang sepertiku dan sahabatku. Perkataan sahabat dibukukan, dikatakan sebagai asar-asar yang ada sekarang. Ada sanadnya. Kalau palsu, katakan palsu. Kalau daif, katakan daif. Kalau la asalahu, begitu juga siapa yang menyampaikan hadis ni, siapa yang menjaga Al-Quran, yang memang menjaga Al-Quran, hakikatnya Allah. Tetapi melalui siapa? Melalui sahabat-sahabat. Siapa bukukan Al-Quran? Sahabat anak murid Rasulullah SAW. Sahabat orang Arab. Quran diturunkan bilughatin Arabiyyin mubin. Quran diturunkan dengan bahasa Arab yang asli. Yang jelas. Mubin artinya jelas. Kalau orang Arab dengar, dia faham. Tapi orang Melayu tak tahulah. Sehingga yang dah jelas, dikabur-kaburkan lagi. Sehingga kita tak tahu apa maksud ayat yang sudah dibacakan itu. Sedangkan, saya akan bacakan nanti, ya, Sufyan bin Uyainah, gurunya Imam Syafi'i, mengatakan qira'atuhu tafsiruhu. Dan ramai lagi mengatakan seperti itu. Bacaannya adalah tafsirannya. Tak perlu cari-cari, ini berkenaan sifat Allah, keberadaan Allah yang kita bincang dalam Tauhid yang 3 serangkai ini, insya-Allah. Ahli zikri, tentulah para sahabat sekalian. Yang kedua, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana banyak dalil-dalilnya, saya sudah bacakan. Ini ahli zikir. Jadi kalau tak mau, kalau kita tak tahu, tak mau bertanya kepada ahli zikir, kita jadi bodoh selama-lamanya. Sebab ahli zikir ini anak murid Rasulullah. Kemudian tabi'in, anak murid sahabat. Tabi'ut tabi'in, anak murid tabi'in. Dan mereka ini dikatakan oleh Rasulullah hidup dalam kurun mufaddalah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Walladzina taba'uhum. Adapun orang yang mula-mula dan awal-awal ini sahabat. Sebab muhajirin dan ansar. Walladzina taba'uhum. Siapa yang tiba kepada mereka? Tabi'in. Walladzina taba'uhum bi ihsan. Yang ittiba dengan ihsan adalah tabi'in. Kemudian dilanjutkan oleh Rasulullah SAW, tabi'ut tabi'in. Kalau Rasulullah SAW, Allah SWT menyampaikan, disampaikan Rasulullah SAW kepada kita disuruh ikut sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, dan si goblok ni mengatakan, dia dah tak relevan. Sahabat tak relevan. Nanti anda ditertawakan pakai tafsir sahabat. Tafsir tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Ada mengatakan versi kita adalah versi moden. Tengok budak yang bodoh tu. Memperkatakan sifat Allah, sekejap begini, gaya dia memang qaulun zukhrufun. Saya katakan budak bodoh kenapa? Dia memandai-mandai dalam memperkatakan
agama Allah ni. Banyak pengikutnya sekarang, orang-orang muda, dia nak buat satu style, versi baru, maka tafsir tak sesuai. Kalau dia ambil pun, tafsir yang sesuai dengan kepala otak dia. Minta maaf saya kasar hari ini, kerana saya dah jemu dengan orang-orang seperti ini. Hari ini katakan begini, besok dia katakan begini. Besok diulang, apa yang dinafikan dia iakan. Tengok tafsir, mereka adalah golongan muzabzib sebab tak ada manhaj. Jaga-jaga antum kepada orang-orang seperti ini. Dikatakan juga, banyak rujukannya, ahli ilmu adalah ahli salaf. Yakni ahli salafus salih. Ini ada rujukannya tapi saya tak tulis. Ahli zikir, kata mereka, didduhu, lawannya ahli ahwa. Tengok. Ahli ra'yi, aqlani. Dan kata Ibn Mubarak dalam kitabnya Az-Zuhud, hum asagir. Kemudian dia dijelaskan, di perkataan lain, al-asagir ahli bidah. Apa tidak? Dikatakan, hum ahli ahwa. Ahli zikir lawannya ahli ahwa. Yakni menyembah hawa nafsunya. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Kalau Allah mengatakan, tidakkah kamu melihat orang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Bagaimana? Patut ikut perintah Allah, tapi ikut perintah hawa nafsunya. Subhanallah. Kalau bab dunia hanya dosa saja, tapi kalau bab agama boleh membawa kepada kesyirikan. Disebut juga ahli ra'yi, mengikut pandangan saya. Itu dah tak logik. Kerana orang sekarang, yang katanya versi moden ni, asyik gunakan tak logik, tak relevan. Kalau ada Quran dan hadis tak logik, tak anda makhluk. Quran adalah wahyu Allah, kalamullah. Hadis adalah wahyu Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadis adalah wahyu Allah juga. Kalau anda katakan, anda lebih hebat, ra'yi anda lebih hebat, sehingga anda melupakan ni semua, tak dikedepankan kepada masyarakat, antum yang paling bodoh. Anda menyampaikan kebodohan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Begitu juga, ya, disebut aqlani. Aqlani, tak masuk akal, tak logik, tak relevan. Ini perkataan-perkataan orang-orang sekarang. Ya. Munculnya ahli ahwa yang dikaitkan dengan falsafah, puncanya memang ahli falsafah Yahudi, Nasrani, Majusi masuk Islam. Ada yang niat ni memang benar-benar nak masuk Islam. Maka falsafah ni terbawa-bawa. Ada yang masuk Islam, niatnya munafik untuk merosakkan Islam melalui falsafah. Begitu juga ahli-ahli agama daripada Yahudi, Nasrani, Majusi yang agama mereka dipenuhi dengan falsafah. Bila masuk Islam, dibawa falsafah ni, terbawa-bawa. Ya. Dan bila mereka membawa falsafah ni ke dalam Islam, ya, terutama yang dikatakan ilmu kalam, muncul beberapa ulama Islam kemudian melawan falsafah dengan falsafah. Ini satu kesilapan. Sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah katanya Wahabi. Dijelaskan oleh Ibn Taymiyah. Allah, Rasulnya sudah menjelaskan, Al-Quran hujjatun lak aw alaik. Quran adalah hujah untuk menyerang dan menangkis, tapi mereka menyerang falsafah dengan falsafah. Bermakna, menyerang benda tumpul dengan benda tumpul. Mana nak berkesan? Pernah tak Rasulullah SAW menggunakan falsafah bila menyerang orang-orang kafir? Tidak, menggunakan Quran dan hadis. Menggunakan Quran. Menggunakan wahyu yang sudah diwahyukan kepadanya. Mereka masuk Islam. Ikhwan. Islam turun berapa tahun? Ataupun Quran turun berapa tahun? Quran turun 23 tahun. Empire Rom dan Parsi berapa ratus tahun dia bina? Ada mengatakan beratus tahun, ada mengatakan beribu tahun. Berganti-ganti tapi lamanya begitu lama. Quran yang hanya 23 tahun dapat meruntuhkan empire yang besar, yang paling besar yang ditakuti pada masa itu. Bila masuk satu negara, semua negara tunduk, serah diri kepada salah satu daripada empire ini. Tapi Islam dengan Al-Quran mereka runtuh. Pakai apa? Pakai otak, pakai akal, pakai hawa, pakai apa yang bertentangan Al-Quran. Falsafah ada dua.
falsafah ataupun kita jelaskan tempoh hari kan, satu berkenaan agama, satu berkenaan dunia. Dia katakan fizik dan metafizik. Fizik kita terima, elektrik ni. Apa saja yang berkenaan dunia yang dikatakan falsafah fizika, itu diterima selagi tidak merosakkan agama dan penghuni permukaan bumi ini. Tapi yang kita tak boleh terima, metafizik. Metafizik memperkatakan tentang alam gaib, tentang ketuhanan, tentang malaikat, tentang jin. Semua di alam gaib menggunakan metafizik. Akal kita tak boleh menembusi yang gaib. Yang boleh menembusi yang gaib, siapa dia? Bila kita dah diberikan khabar tentang yang gaib. Kerana alimul ghaibi wa syahadah. Cuma Allah yang tahu yang gaib. Jadi ikhwan, jangan memandai dalam hal ni. Jadi agama, bila digunakan akal, digunakan hawa nafsu, dia katakan aqlani, ahwa'i, agama ini akan rosak. Man khala fil Qur'ani bi ra'yihi falyatabawa maq'aduhu minan nar. Hadis ini hadis dhaif, tetapi banyak penguatnya. Siapa memperkatakan Al-Quran dengan ra'yinya, dengan akalnya, dengan hawa nafsunya, tunggu satu, bangku daripada api neraka. Itu tidak berhak menafsirkannya kecuali orang yang dia diberi autoriti dari Rasulullah SAW. Siapa yang diberi autoriti dari Rasulullah SAW? Pertama sekali, Khalifatul Tafsir, Ibn Abbas, Ibn Mas'ud. Imamul Tafsir, subhanallah. Dia mengajarkan anak-anak muridnya, berapa banyak anak-anak murid, dua Khalifah Tafsir ni. Subhanallah. Kembalilah ya ikhwan, kepada manhaj yang sebenar. Ikhwan, saya katakan falsafah ada dua. Satu falsafah yang boleh diterima, tapi sekarang banyak main falsafah. Cuba lihat. Ilmu kalam, Qadariyah, Jahamiyah, Mu'tazilah, hatta Asy'ariyah. Akidahnya banyak mengembalikan kepada ilmu kalam. Cuba tengok. Saya lepas sekolah Al-Junaid. Saya aktif di sekolah Al-Junaid. Abdul Rahman Haji Osman, Mufti Pahang, saya sebagai Presiden pelajar sekolah Al-Junaid, dia setiausaha saya. Tanyalah. Jadi, kami mempelajari akidah di sekolah Al-Junaid, akidah Hizbiyah, Sufiyah. Saya katakan Hizbiyah, Sufiyah kenapa? Yang benar Hizbullah. Allah ala inna Hizbullah humul muflihun. Siapa Hizbullah? Siapa yang berjaya? Kata Rasulullah, ma'ana alaihi wa ashabi. Yang punya manhaj seperti manhaj Rasulullah, itu Hizbullah. Tetapi Hizbus Sufiyah, Hizbul Aqlaniyah, dan banyak-banyak hizb yang paling bahaya di antaranya adalah Hizbus Sufiyah. Kerana Sufiyah merangkum semua. Contohnya, saya belajar sifat 20. Yang pertama kata ustaz saya, wujud, Allah wujud, tidak bertempat. Jadi disuruh saya ambil air kat gelas putih itu. Ini cerita benar, wallahi. Saya berkatakan yang benar. Jadi saya disuruh ambil air kosong dalam gelas. Zaman kita pakai pen yang boleh refill dia punya ink. Maka dibuka dia punya fan. Ini alam. Ini Allah. Titisan tu dikatakan Allah. Allah menyerupai Allah ada di segala-galanya. Jadi ditunjuk di mana Allah? Katanya yang hijau ni, yang air ni, mana air, mana ink? Malah air kopi tu pun jadi contoh. Sedangkan wala tadribu lillahil amsal. Kamu jangan contohkan Allah dengan misal-misal makhluk ni. Apa katanya? Dia minum kopi dulu, kopi dalam tin tau. Kopi dalam tin. Kita beli 15 sen kopi susu. Mamak tu masukkan dalam tin. Diikat dengan tali kedai. Zaman saya lah. Maka dibuang tadi air. Dituangnya kopi susu ke dalam mana? Ke dalam gelas. Katanya kopi, susu, air, gula. Tunjuk gulanya. Tunjuk susunya dah tak tahu mana susu. Mana kopinya, mana airnya. Maka begitulah Allah. Dia meliputi semuanya. Allah tak bertempat, dia ada di mana-mana. Cuba lihat.
Tapi budak ni, sekolah Al-Junaid juga dia mengatakan, kami tuduh dia. Mengatakan bahawa Allah tak ada di langit. Dia mengatakan Allah di langit. Saya dengar sendiri ya ceramahnya. Muzabzib dia. Dia tersepit, dia gunakan kaedah kita yang mengatakan Allah fi sama. Tapi bila mengatakan Allah fi sama, ditafsirkannya subhanallah. Ingat. Tadi saya bawa fatwa Sufyan Ats-Tsauri, gurunya Imam Syafi'i, qira'atuhu tafsiruhu. Membaca Quran, sifat-sifat Allah, itulah tafsirnya. Ar-Rahmanu ala arsyistawa. So, mana saya jelaskan tempoh hari. Bila kita membaca Ar-Rahmanu ala arsyistawa, ulama-ulama salaf keseluruhannya mengatakan qira'atuhu tafsiruhu. Bacaannya adalah tafsirnya. Alangkah mudah. 7 kali Allah mengatakan Allah beristiwa di atas aras. Kamu tak faham. Kenapa tak faham? Karena kamu mencari tafsir yang bukan layak menafsirkan ayat tersebut. Allah dah menafsirkan. Jadi ini puncanya. Ikhwan, kalau ditanya, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Siapa ahli dzikir? Ahli dzikir, ahli Al-Quran. Quran, wahyu. Dan sabda Rasulullah SAW, wahyu. Sabda Rasulullah SAW juga wahyu. Kenapa? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah SAW tidak bercakap sesuka hatinya, tapi wahyu diwahyukan. Jadi ahli zikir, ahli Quran siapa? Pertama sahabat. Sehingga turun ayat di depan sahabat, Rasulullah bacakan, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wahai sahabat, jika orang selepas kamu, jika beriman seperti kamu, wahai sahabat, fa in amanu bi misli amantum bihi faqad ihtadaw. Mereka dapat petunjuk. Jadi petunjuk di sini akidah, tauhid. Jadi kita kembali kepada ahli zikir. Pertama adalah sahabat. Kemudian tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Ayat-ayatnya nanti saya bacakan. Tentang tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Ini adalah ayat Quran sendiri. Ya? Apa ayatnya? وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ تَابِعٍ. Cuba lihat. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ. Cari semua buku tafsir. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ itulah definisi salaf. Orang yang mula-mula dan awal-awal. Minal muhajirin wal ansar. Muhajirin dan ansar sahabat. Walladzina tabauhum. Yang benar-benar itibak kepada mereka namanya tabi'in. Siapa dia? Selepas sahabat. Dilanjutkan oleh Rasulullah SAW tabi'ut tabi'in dalam hadis yang mutawatir. Khairun nasi qarni. Thumma alladhina yalunahum. Thumma alladhina yalunahum. Sebab baik kurun adalah kurunku. Yang ini sahabat. Sesudahnya tabi'in. Sesudahnya tabi'ut tabi'in. Hadis ini muttafaq alaih. Hadis mutawatir. Hadis sahih. Betul tak tolak? Kalau kita lihat kaedah usul lah. Apa dia? Dimulakan dengan kalimat al-azimah. Al-azimah, Quran dan hadis. Quran dan hadis, kita kena yakin 100%. Tak boleh 99.9, kamu fail. Sebab zalikal kitabu la raiba fi. Itulah kitab yang tak ada raib. Alif, lam, mim, 3 huruf. Atas surah alif, fail. Jadi kalau kita katakan Al-Quran dan hadis, hukmul ladzi la yataghayyar. Hukum yang tak boleh diubah sama sekali. Siapa berubah? Apa hukumnya? Antum tahu. Kafir hukumnya. Jadi, kalau Quran, kalau hadis tidak boleh diubah, kecuali terpaksa ya. Okey, kita ambil disiplin yang muskil. Quran dan hadis tidak boleh diubah. Kena yakin 100%. Kalau 99.9, fail. Okey. Ada 2 kaedah kata Imam Syafi'i kita diberi kelonggaran. Pertama, darurat. Bila darurat? Apakah dalam masa akidah ada darurat? Subhanallah. Disuruh ikut asar, tauhidnya, oh darurat, saya ikut itu, ikut ini. Ini bukan darurat, ini muzabzib namanya. Kedua, masyakkah, kesulitan. Bila masyakkah, kesulitan, dikasih rukhsah. Dikasih rukhsah. Tapi dia, apakah dalam akidah ada rukhsah? Okey, ada mengatakan boleh, tapi saya bincangkan kalau ada masa, bincangkan yang di waktu yang lain. Ikhwan,
Saya sayang kepada antum. Makanya saya ketengahkan. Innamal mu'minuna ikhwah. Orang Islam tu saudara, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman salah seorang kamu sebelum cinta kepada saudaranya. Bagaimana mencinta kepada saudaranya? Lihat, ku anfusakum wa ahlikum nara. Pertama, keluarga. Selepas itu kepada siapa? Wa anzir ashiratakal akrabin. Mula meluas. Apa arti anzir? Berilah peringatan. Peringatan apa? Tauhid. Dan seterusnya dan seterusnya. Sebab wa ma'alaina illal balagh. Berkata Al-Auza'i. Siapa tak kenal Al-Auza'i? Bermakna meninggalkan tokoh-tokoh salaf. Ulama-ulama salaf. Imam-imam salaf. Siapa Auza'i? Berkata Auza'i. Alaika bil athar. Alaika bil athar. Man salaf. Hendaklah kamu kembali kepada asar daripada golongan salaf. Wa in rafadakan nas. Sekalipun manusia menolak. An-nas di sini ada alif lam lil istighraq, bermakna semua manusia menolak. Ditakdirkan semua manusia menolak. Kita terpaksa dan wajib kembali kepada asar. Wa iyyaka warra'i. Wa iyyaka, berjaga-jagalah kamu. Warra'ir rijal. Ra'i ini pandangan-pandangan, teori-teori, pendapat-pendapat yang tak ada dalam Al-Quran. Ni sekarang ni. Dia rasa lebih hebat. Tak pakai Quran, tak pakai hadis, tak pakai kata-kata salaf. Dia merayau-rawai ke mana-mana, dicari apa yang dia rasa dia shock. Ini shock dia punya otak. Subhanallah. Kemudian apa katanya? Wa in rafaduhu lakal bil kaul. Sekiranya ataupun sekalipun antum digoda oleh mereka untuk meninggalkan asal ni dengan kata-kata yang indah. Dengar budak bodoh ni, tapi belagak pandai, dia mengatakan seolah-olah sahabat tabi'in dan tabi'in tak relevan. Dengar sendiri. Saya naik bulu roma kalau dengar orang-orang cakap macam ni. Jadi Rasulullah SAW disuruh kembali, alaikum bisunnati wa sunnati khulafa' ar-rasyidin. Khulafa' ar-rasyidin siapa? Sahabat. Ma'ana alaihi wa ashabi, ma'ana alaihi wa ashabi al-yawm. Semua akan ke neraka yang mengikut garisan ke kanan ke kiri yang dipandu oleh satu syaitan setiap jalan. Yang selamat, kata Rasulullah, orang sepertiku dan sahabatku. Orang sepertiku dan sahabatku. Hadis-hadis ini adalah hadis-hadis sahih belaka. Sehingga ya, Abdullah bin Daud mengatakan, Laisa din bil kalam wa innama din bil asar. Bukanlah agama itu dengan banyak bercakap yang tak ada kena-mengena dengan asar. Tak ada dalam asar. Makanya agama itu bil asar. Ingat, ikhwan. Saya bawakan tempoh hari 2 hadis. Apa hadisnya? Pertama hadis Bukhari. Sayakunu fi hadhihi al-ummah dajjaluna kadzabuna ya'tunakum bi bid'in ma lam yuhaddithuna ma lam tasma'u antum wala aba'ukum. Atau kama-kala. Tapi ini hadis Bukhari. Akan tiba masanya pada kamu, yakni sekarang, orang-orang yang dikatakan dajjaluna kadzabu. Dajjal, penipu. Kenapa? Ya'tunakum bi bid'in. Dia mendatangkan kamu dengan bid'ah-bid'ah. Memperkatakan sesuatu yuhadithuna ma lam tasma'u antum wala aba'ukum. Di dalam hadis Muslim, tak apa saya baca berkali-kali kerana ini wahyu yang Allah wahyukan kepada kita. Lalui lisan Nabi Muhammad SAW. Saya katakan wa ma yantiqu anil hawa'in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad tidak bercakap kosong, tapi yang diperkatakan adalah wahyu yang diwahyukan. Lihat. Kalau Nabi Muhammad menyuruh kita ikut asar, sahabat menyuruh kita ikut asar, sekarang kita ikut siapa? Jadi, akan tiba satu masa, di dalam hadis Muslim, sayakunu fi hadhil ummah, akan berlaku di dalam umat ini, kata Rasulullah. Apa yang berlaku? Kedatangan dajjaluna kadzabuna. Dajjal tu banyak. Dajjal yang sesungguhnya yang mati satu.
Tapi sebelum Dajjal itu datang, Dajjal dah mula juga datang. Yang besok akan jadi benar-benar pengikut Dajjal. Kadzabun. Sifat Dajjal adalah membohong. Mereka membohong. Ya'tunakum bihadithin lam tasma'u antum wala aba'ukum. Dia membawakan perkataan-perkataan yang kamu tak pernah dengar daripada bapa-bapa kamu. Bermakna bapa-bapa kita adalah nabi-nabi terdahulu. Sahabat-sahabat, tabi'in dan tabi'in tabi'in. Kerana di antara definisi salaf adalah aba'uka. Kalau Nabi dah khabarkan seperti ini, saya katakan dalam disiplin ilmu, tak percaya dengan hadis, walaupun percayaannya 99.9, kamu fail. Kita kena yakin 100%. Kenapa? La raiba fi hudal lil muttaqin. Dan wa may yushakkikir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Siapa yang menentang Allah dan menentang Rasulnya, setelah didatangkan kepadanya bayan, min ba'di ma tabayyana lahul huda, diberi penjelasan tentang huda, yakni petunjuk tauhid di antaranya. Wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin, berikut jalannya orang-orang yang bukan jalannya orang mukmin. Ni sekarang yang banyak ni. Mengaku itu, mengaku ini, hebat itu, hebat ini. Kalau kamu dengar ucapan mereka, kamu terpesona, percayalah. Berapa ramai orang boleh terpercaya. Terpedaya. Mereka bercakap, hari ini lain, besok lain. Saya mempelajari akidah Asy'ariyah. Bukan saja di sekolah Junaid. Di Penang pun saya belajar. Masa di Penang cuti, saya memondok. Di pondok pun belajar akidah Asy'ari. Tetapi kebanyakannya yang di bawah bukan perkataan Imam Syafi'i, ya ikhwan. Tapi daripada ulama-ulama Ibnu Mazhab Syafi'i. Bukan perkataan Imam Asy'ari, tapi daripada ulama-ulama Ibnu Mazhab Asy'ari. Cuba lihat kitab mereka. Kalau Asy'ari tidak ada. Berkata ulama Asy'ari. Saya bukan merendahkan mereka. Saya menghormati mereka. Tetapi ini satu kenyataan. Ya. Jadilah Hizbullah. Kerana Hizbullah, ya, kalau kita lihat, bila dikatakan radhiyallahu anhum, qala ta'ala, radhiyallahu anhum wa radu anhu, ulaika Hizbullah, ala inna Hizbullah humul muflihun. Siapa yang dikatakan radhiyallahu anhu? Bila disebut Abu Bakar radhiyallahu. Bila ramai, bila dua radhiyallahu anhumah. Bila ramai radhiyallahu anhum. Siapa mereka? Yang Allah mengatakan di sini, mereka adalah orang yang diridhai Allah. Sahabat, tabi'in, tabi'in, kerana dijelaskan oleh Rasulullah berkali-kali. Kalau mereka yang diridhai Allah, ar-radi kal fi'l. Dalam kaedah usul. Bila kita reda, sama seperti kita menjadi orang itu. Kalau reda kepada sahabat, tabi'in dan tabi'in, itu namanya Hizbullah. Kerana Allah mengatakan, inna Hizbullah wal muflihun, ulaika Hizbullah. Saya baca lagi sekali. Ya, dalam surah Mujadalah 22. Yang mana radhiyallahu anhum wa radu an, ulaika Hizbullah, ala inna Hizbullah wal muflihun. Siapa Hizbullah? Yang Allah reda. Yang Allah tak reda bukan Hizbullah. Kerana Hizbullah ni seperti ulama al-kalam. Mempelajari ilmu kalam itu dilarang. Ya? Hizbus Sufiyah. Hizbus Sufiyah yang sesat ni. Kemudian Hizb ahli bidah yang menghidupkan bidah. Maka ini semua dikatakan oleh Ibn Mubarak al-Asaghir dalam kitabnya Az-Zuhd. As-Asaghir bermakna ahli bidah. Ya ikhwan. Kalau kita nak selamat dunia dan akhirat, kuncinya kembali kepada Al-Quran dan Hadis. Kembali kepada Al-Quran dan Hadis dengan pemahaman salafus salih. Itu nasihat saya. Sekarang orang dah meraba-raba, dia cari benda-benda yang kononnya lebih hebat. Ini zaman katanya zaman teknologi, zaman kita hebat, zaman mereka zaman unta. Mereka tak punya teknologi. Ini dunia. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Idza kana min umuri dunyakum fa'alaikum. Ini urusan dunia kamu. Jika urusan dunia kamu lakukan. Tapi wala tansa nasibaka minan akhirah. Kamu jangan lupa nasib kamu di akhirat.
Dunia akhirat kamu lupa. Ataupun dunia kamu nak tunjukkan kehebatan kamu mencari agama melalui pemikiran orang dunia. Apa orang dunia? Yang meninggalkan Quran, meninggalkan hadis, meninggalkan asar, meninggalkan ahli ilmu. Siapa ahli ilmu? Yang antaranya Imam Syafi'i rahimahullah. Kemudian qala Sufyan Ats-Tsauri. Maaf, Sufyan bin Uyainah. Ini gurunya Imam Syafi'i rahimahullah. Kullu ma wassallah ta'ala bihi nafsahu, atau di kalimah lain binafsihi minal Quran wa qira'atuhu tafsiruhu. Apa yang sudah diwasiatkan, disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang dirinya di dalam Al-Quran, yakni sifat-sifatnya yang berupa tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, kata gurunya Imam Syafi'i ini, fa qira'atuhu tafsiruhu, bacaannya adalah tafsirannya. Kamu tak mau percaya, kamu punya pasal. Tapi saya yakin ni, sebab Rasulullah SAW suruh ikut asal mereka. La kaif. Tidak ada pertanyaan. Artinya, misalnya Allah beristiwa di atas arah, jangan ditanya. 7 kali, itulah tafsirannya. Wala misir. Tak boleh dimisal-misalkan. Oh, turunnya Allah ke langit dunia, begini-begini misalnya. Dimisalkan. Ataupun diupama-upamakan. Dimisalkan, diupamakan, itu sama saja. Kemudian, perkataan ini saya ambil dalam Rawahu Al-Lalikai fi syarah usul i'tikad ahli sunnah wal jamaah, nombornya 786. Yang mengatakan qira'atuhu tafsiruhu, bukan Sufyan Ats-Tsauri saja. Sejumlah ulama-ulama tafsir, ulama-ulama akidah yang terdiri pada salaf-salaf kita yang soleh. Jadi ikhwan, mudahnya agama ni. Mudah kan? Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu. Jangan dia, oh satunya Allah, bagaimana? Wahdatul wujud. Satunya Allah bersatu dengan siapa? Dengan apa yang wujud. Bila Allah katakan seperti itu, qul huwallahu ahad, ya Allah satu. Itu tafsirannya. Allahu samad, Allah tak minta. Allah tak minta, mintalah kepada Allah kerana banyak suruh kita minta kepadanya. Ad-du'a'u wal ibadah. Ad-du'a'u mukhul ibadah di hadis yang lain. Doa itu adalah ibadah. Doa itu adalah otak atau inti ibadah. Jadi berdoa kepada Allah, tauhid. Berdoa kepada selain Allah, syirik. Kenapa? Allah mengatakan, idza sta'anta fasta'in billah. Jadi banyak lagi ayat-ayat yang mengatakan seperti ini ya. Jadi dalam kitab I'tikad Ahli Sunnah wal Jamaah, ini dijelaskan oleh Imam Ats-Tsauri dan banyak lagi ucapan-ucapan fatwa-fatwa ulama salaf tentang kenyataan ini. Kemudian berkata Az-Zuhri, Imam Az-Zuhri, minallahi risalah, daripada Allah risalah ni. Apa dia? Al-Quran. Wa 'ala ar-rasuli balagh, dan atas Rasulullah SAW menyampaikan. Wa 'alaina at-taslim, atas kita semua menyerah diri kepada Allah SWT dan Rasulnya, yakni mengikut apa yang sudah dijelaskan oleh Allah dan Rasulnya. Kemudian qala Syafi'i, yakni minhu min asy-Syafi'i anit tauhid, tauhid, tauhidus sifat wal uluhiyah wal zat. Berkata Syafi'i, apabila mengatakan tauhid sifat, tauhid uluhiyah dan tauhid az-zat, amantu billahi, aku beriman dengan Allah tentang sifat ni. Wa bima jaa 'anillah, dan dengan apa yang datang daripada Allah tentang sifat ni ya. Ala muradillah, berikut kehendak Allah. Amantu bi Rasulillah, aku beriman dengan Rasulullah SAW. Wa bima jaa 'an Rasulillah ala muradi Rasulillah, dan aku beriman dengan Rasulullah. Aku menerima apa yang didatangkan oleh Rasulullah SAW, yang datang daripada kalam Rasulullah SAW. Ini kata Imam Syafi'i. Ini berkenaan apa? Dengan tauhid.
Jadi ini jangan dikatakan tauhid Wahabi. Dengan apa lagi saya nak jelaskan? Dengan rujukannya, dengan bahasa Arabnya. Kalau saya terjemahkan bahasa Melayu, cakap salah Ustaz terjemah. Saya sekarang bahasa Arabnya. Ini dirakam. Anda boleh lihat berkali-kali. Subhanallah. Kemudian disuruh kita ittiba. Betul kan? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ayat Quran. Jika kamu benar-benar mencintai Allah, ittiba. Ittiba dengan siapa? Ittiba dengan Rasulullah SAW. Sebab Rasulullah SAW menyampaikan wahyu ni. Apa tu ittiba? Ittiba, definisinya, ayyattabi'ar rajul, yakni seorang laki-laki yang mengikut maja'an Rasulillah. Ittiba, mengikut apa yang datang dari Rasulullah SAW. Wa ashabi, disebut dan sahabatnya. Summa ba'da tabi'in mukhayyar. Kemudian selepas sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, itu jadi pilihan. Jadi pilihan, jangan pilih yang lain. Begitu juga berkata, ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Perkataan ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam kitab Masail Imam Ahmad. Berkata Asbahani, minta maaf, mungkin waktu dah lebih. Asbahani, kana min syi'ari sunnah ittiba'uhum as-salafus salih. Syiarnya orang-orang sunnah ialah mereka berittiba' kepada salafus salih. Wa tarku ma huwa mubtadi' wa muhdath. Meninggalkan apa saja yang benar, yang betul bid'ah yang diada-adakan. Saya ambil perkataan ini daripada Al-Hujjah fi Bayanil Mahajjah. Jadi ikhwan, mungkin ada soalan-soalan yang patut saya jawab pada malam ni, tetapi saya dah peruntukkan masa, kalau boleh jangan lebih daripada 1 jam. Jadi kalau apa yang saya catat ni masih banyak yang saya tak jelaskan, tapi cukuplah. Mudah-mudahan kalau ada yang bermasalah tentang memahami apa yang saya sampaikan, yang tidak dipahami boleh soalkan kepada saudara Abdul. Ya. Jadi insya-Allah saya bersedia membantu persoalan-persoalan yang jadi muskil kepada kita semua. Ya, mudah-mudahan apa yang kita usahakan ni, kita semua usahakan. Kita ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ya, yang menyebarkan video ni, ya, yang buat video ni saudara Taufik orangnya, ya, yang saya bertanggungjawabkan. InsyaAllah kita bantu dia, kerana membantu kita semua untuk menyampaikan dakwah. Lihat dia. Quran menyeru, ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah. Wahai orang-orang beriman, jadilah penolong Allah. Bagaimana penolong Allah? Yakni menyebarkan akidah supaya orang hanya menyembah dia. Kerana kita dicipta oleh Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah Allah. Saya sudahi aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.